from Gerald Diaz, soldat. Three objectives. First, the Church of San Rocco must be taken. After this, we move immediately through La Valle di Sere. Then, with this momentum, we must move on and reclaim the great Forteferro over here. This will cut the entire Austro-Hungarian line in two, allowing us to finish them by the Hey, Nilas! Mala chance, yeah. Go up a squad. The final objective is within our reach. Come on, guys! Ecco un po' di proiettili! Come on, Alpha, muscle Alpha. 20 of our soldiers. Impressive. Hai, come terbang. Oh, nasib tak mati. Tak, eh. Allah. Kau biru ke merah? Eh, I mean, kau defending eh, tagging? Attacker. Tapi masalahnya aku punya squad semua mati. Yeah. We may have lost the battle, but our honor remains. For you fought well. Hold your heads up high and know you did all you could. Nilaska. One can only speculate what an Austro-Hungarian victory meant for the future of Europe. It is possible success could have united the crumbling empire, allowing the Habsburgs to keep control of their countries, races and ethnicities Habis. For at least a few months longer. Oh, what was all? Man, macam sial. Ini bukan PC lah. Ah, skor aku 20 je. Apa? Dia renovate rumah dia. Dia renovate rumah dia. Kerindu dia. Mamat, Mamat tak ada, Zai tak ada, Danny hilang, Junho tahu kau tak tanya mana. Aku mesej seorang. Aku mesej seorang ya. Frana atau operation lah. Apa? Seperti kau? Kau dah besar. Kau tengok aku yang broadcast tak? Aku letak disclaimer. Kau cari ah. Tadi aku nampak orang main frontline. Tapi yang masalahnya Tak ada orang main map baru. Babe, buat apa aku beli ni kan? Buat apa aku beli frontline memang. Itulah masalah dia. Buang duit aku je aku beli ni. Ni ada Conquest. Hong Kong. Hah? Bukan Hong Kong ke ya? Aku Hong Kong full bar so. Kau nak join? Kau nak aku cari ke? Kau nak aku cari? Aku dah masuk dah. Jom. Kau pandang aku punya ni rendah eh.
internet aku. Kau dah jaga aku belum? Sinai. Aku baru join loading. Tengah loading ni. Eh, mak aku dah balik. Hello. Kerja. Dia hari Khamis. Aku tadi beli ganda nasi berani. Biar aku nak rasa sikit kan. Macam sedap ke. Aku makan roti canai ya. Korang boleh lah. Kau selalu makan kari mamak kan. Takoyaki. Oh, macam ya Chris. Dah join game aku. Main kosong. Ai. Masuk Edward. Kau pun kambing kau. Tak salah. Tak ada. Hello. Setan. Setan. Aku baru masuk dah mati. Mana kau? Kau dah join? Wow, masuk squad ni ya. Ambil Alpha jom. Hello. Eh, tepi lah. That's an enemy shock trooper. Eh, kau. Aduh, aku. Baik. Geng Alpha, geng. Mana korang lawan ni? Sabar. Ah, betul lah. Allah. Kena mati ni Henry. Okay. Lepas ni kita main suruh Jepun ni, okay? Tak cik, server Jepun okey, tapi macam ada syaitan tu kat atas bukit. Look behind me, enemy shock. We have lost objective butter. Rampo. Ambil kau. Bakor. Ni Amirul mana ni? Amirul ni. Tengah dia ada kahwin. Soon. Sentry spotted. One there. Oh, hey, sentry. Shh. Ada apa sentry? We have taken objective Darth. Ada orang. Biar aku dah habis.
Tak sampai. That's an enemy sentry. Yalah. Cepat. Buto, dua kali. There's a shock trooper. Tikam dia, dia tengah tembak aku. Yeah. Bye. Yes. Dua kali aku lari, aku dapat kejar babi yang gemuk. We have lost objective apples. Buat malu je. Kau terbang, nak terbang. Baik. Kau rasa puas lah. Ciu. We have taken objective butter. Kena artillery truck. Pandainya aku. We have taken objective apples. Ah, medic ah. 15 kills. We have lost objective Charlie. Over there. Ah, yelah kau camp lah sana. I'm a medic. Take my heat. Allah. Bodoh gila tadi revive aku. Masih. Cari data, cari data. You want me to patch you up? Allah, aku baru nak revive dia, dia pergi skip. Kau tengok. Sebelum aku join kau, tadi aku main team deathmatch. Aku teamwork baik. Aku 10 kill 0 death. Si kena revive je. Bangga. That's first aid for you. Ada lagi 2 orang. Tak ada lah cakap aku. Ada lagi 2 orang. Dah. Ah, nampak tu. Halfway there. The enemy is the upper hand. Charlie clear. First aid for you. Aku revive kau. Kimak kena bodeo. Ah!
We have taken objective Charlie. Kena ambil Echo Foxtrot. Delta, Delta risky lah tu. We have lost objective Butter. Land Creeper, one of this! Ada sendiri tu. We have taken objective apples. Got it! I can see a tank. Map besar. Where are you? First aid. A flame trooper kit is available near your location. The wounds, I can fix them. We have taken objective Edward. Enemy medic sighted. Thank you. Sniper banyak, sniper banyak. We have taken objective Dust. We have lost objective Charlie. Hey, kenapa aku gagal terbang? Sebab mana? Dah, aku dah mulakan kau. Bukan kau. Kau terbang. Sekali bukan kau. Aku ada bomber. Aku pakai golf. We have lost objective Duff. We need to push hard. You see him? Shot through. Lost objective Duff. Eh, bawa dia je aku. Aku bunuh dengan kau. We have lost objective apples. Do you see him? One of their soldiers. Biasalah. Enemy medic there! We have an armored train en route. Ni kuda buat apa ni kalau kau tak... Hai...
Krabs. Kereta aku nak kereta P lah. Cik aku tak nak. Oh, dia tu punya ping 9 je. Dia tu punya ping 7, 9. Oh, sedap. Kau kat mana? We have taken objective George. First aid. You see that? An enemy tank. Hey. Heavy tank. You want to patch your wounds? We have taken objective. You're bloody heroes. Mana dia kereta api? Mana kereta api? Oh. Mana kereta? Siapa tembak kau? We have lost objective Freddy. Going forward. Eyes open, shock trooper. Dia belakang kau eh. Ah, eh tak, tu kawan. Eh boleh. We have taken objective Edward. Bawa aku E-Fox Red. Jalan jauh. Aku dapat dua orang. Tidak ada kuda. Ha? Apa? Mata kereta aku. Ya, fast shot. Kepala orang. We have taken objective Duff. Mana sah? Siapa nak tiba aku? Bakal kau. Dah tiba. We have lost objective apples. Ini buat apa tu? Sighted! An enemy soldier! Mana tower balai tu? Aku tak dapat dia.
to the combat area. Yoi. Kau tengah komunikasi rebang, not the fastest tau. We have lost objective Edward. Spotted a soldier. Tengah capture tu. Di dia dorang. Objective Duff. We have taken objective Charlie. We have lost objective George. Hey, mana kau dah? Mana kereta api kita tu? I can see one of their soldiers. I'm looking right at an enemy soldier. Tank. Objective Charlie. Go for it. Good. Got it. We have lost objective apples. We have taken objective Duff. Took off. We have taken objective Edward. We have lost objective Freddy. Ah. Baik, we are losing. Satu dua. We have taken objective Butter. Aku dapat. Aku rasa aku tebak dulu. Aku boleh bunuhkan kau. Baik tak. Kau dah. Yelah, tapi belakang kau kaya. Time's up, get out now. Kima. Tak apa. We had a good run, eh. We have taken objective Freddy. Hey. Check. Go to there. Okay, so we'll cast.